Hai, salam sejahtera. Saya Cikgu LKY, Cikgu Lee. Duduk sekejap. Sorry. Jadi, tajuk ini kita akan bincang tentang elektrolisis, sel elektrolisis. Subtopik B, elektrolisis sepatian lebur. Sepatian lebur ke leburan? Okey, tak apalah. Okey, jadi pertama kita kena faham elektrolisis dulu. Jadi semasa Form 4 kita telah belajar sepatian kimia, ikatan kimia. Jadi dia logam bukan logam, dia bercinta. Dia menjadi sepatian ion. Jadi di sini elektrolisis kita buat apa? Ceraikan dia. Proses penguraian kita panggil. Kita ceraikan mereka. Okey, jadi apakah maksud elektrolisis adalah proses penguraian satu sepatian dalam keadaan leburan ataupun larutan aqueous kepada unsur khususnya apabila arus elektrik mengalir melaluinya. Okey, yang ini dia perlukan arus elektrik. Okey, jadi ini berikut adalah susunan radas untuk menjalankan elektrolisis bagi sepatian lebur. Okey, contohnya brombum 2 bromida. Dia dalam keadaan pepejal, kita perlu panaskan dia supaya dia jadi leburan. Bila dia jadi lebur, maka ion bergerak secara bebas, barulah elektrolisis boleh dijalankan. Okey, dan semasa elektrolisis, elektrod karbon akan dicelut ke dalam elektrolit ataupun ke dalam brombum 2 bromida dan disambung kepada kalau bateri pun boleh ataupun emitter pun boleh dan juga bateri. Okey, jadi konsep sel elektrolisis adalah sangat penting. Pertama, okey, kita buat macam ni ya. Jangan samakan konsep sel elektrolisis dengan sel kimia. Kamu abaikan sel kimia dulu. Ini sekarang sel elektrolisis. Okey. Kalau sel elektrolisis, dia mesti ada bateri. Macam ni. Bateri. Cikgu suka buat macam ni ya, satu panjang, satu pendek. Bateri. Okey, lepas itu bila ada bateri, kita buat apa? Tengok tangan cikgu, panjang, pendek. Lepas itu, kalau video saya, macam ni ya. Kalau nak ikut gambar di dalam video lah. Satu panjang, satu pendek. Okey, bateri. Bateri, sel elektrolisis. Kemudian kita buat apa dulu? Anode, cathode. Boleh? Kemudian, charge. Kita kena buat macam ni ya. Nanti bila larutan aqueous, cara ni lagi jelas. Okey. Jadi sel elektrolisis mesti ada bateri, satu panjang, satu pendek. Okey. Yang panjang itu anode, kita bahagi dia anode, kemudian cathode. Boleh. Anode positif, cathode negatif. Kita hafal macam ni dulu. Okey, saya ulang. Ada bateri, anode positif, cathode negatif. Kemudian tertarik dan charge. Okey, nanti cikgu terangkan bagaimana guna cara ini. Okey, jadi bateri di sini kita seharusnya dapat membezakan elektrod manakah anode dengan cathode. Seperti saya tunjuk, yang panjang adalah anode, yang pendek adalah cathode. Okey, sekejap cikgu letak. Okey, baik, cikgu sudah. Okey, saya bagi warna sikit. Warna kuning boleh? Kuning. Nampak? Bolehlah, penting kamu faham. Okey, jadi rujuk kepada bateri. Bateri di sini adalah panjang. Jadi, elektrod karbon yang di sini adalah anode. Okey. Jadi, konsep dia senang saja. Bila elektrolisis, ion-ion itu akan bergerak secara bebas. Jadi, ion negatif akan tertarik ke anode yang bercharge positif. Jadi, positif dia akan menarik ion negatif. Macam lelaki suka perempuan, perempuan suka lelaki. Idea samalah. Jadi elektron negatif akan bergerak ke anode, manakala ion positif dia akan bergerak ke cathode. Okey. Jadi untuk elektrolisis, jadi untuk menjawab soalan elektrolisis, saya cadang murid-murid guna jadual seperti ini. Okey. Jadi contoh pertama, elektrolisis leburan. Kata kunci leburan. Bila leburan, maksudnya bahan kimia itu dileburkan, dipanas sehingga lebur. Jadi dia hanya mempunyai 2 ion sahaja. 2 ion. Jadi iaitu ion, contoh brombum 2 bromida. Jadi ion yang bergerak secara bebas adalah Pb2+ dengan Br negatif. Okey, 2 ion saja.
Lepas itu nak buat apa? Buat jadual. Buat jadual, lepas itu mesti tulis. Ingat, mesti tulis anode positif, cathode negatif. Tulis dulu, wajib tulis. Anode positif, cathode negatif. Wajib dulu. Bila ada bateri, panjang pendek, anode positif, cathode negatif. Tulis dulu. Lepas itu takkan salah. Kamu fikirlah. Positif suka negatif. Cikgu. Jadi ion negatif akan tertarik ke anode. Jadi ion ini kita namakan dia anion. Dan Pb2 plus positif akan tertarik ke negatif. Okey. Lepas itu mereka pergi sana untuk buat apa? Mereka akan dinya charge. Dinya charge maksudnya hilang charge. Okey. Jadi ini jawapan terus saya terangkan sikit. Jadi yang berlaku sebenarnya adalah seperti ini. Okey. Pb negatif ini dia akan melepaskan elektron dan menjadi atom Pb. Atom Br. Sorry. Br negatif tertarik ke anode. Apa yang berlaku di anode, dia akan melepaskan elektron, menghasilkan atom Br. Tapi atom Br ini dia tak wujud satu atom ini di udara. Jadi dengan cepatnya Br ini akan cepat-cepat bergabung dengan satu lagi Br menjadikan Br2, gas bromin. Okey. So itulah berlaku. Atom bromin tak wujud di udara. Jadi atom bromin dia akan cepat-cepat cari gabung menghasilkan sepatian kovalen yang stabil, iaitu gas bromin dihasilkan Br2. Jadi formula kita adalah seperti ini. Akhirnya dua bromida ion akan dinya charge melepaskan elektron menghasilkan gas bromin Br2. Okey, saya tahu setengah bersamaan ini sangat susah, tak apa, cuba hafal lah. Okey, yang ini lebih senang sikit, iaitu Pb2 plus akan menerima elektron menghasilkan Pb. Okey, jadi kenapa dua elektron? Kerana Pb bercharge 2 positif. Okey, setengah bersamaan. Okey, jadi apakah soalan yang akan ditanya? Contoh dia mungkin tanya pemerhatian. Jadi pemerhatian adalah bromin warna dia gas perang dibebaskan. Dan untuk pemerhatian di sini adalah pepejau kelabu akan terbentuk di kathod. Okey, dia akan tanya apakah hasil di anode? Jawapannya bromin. Apakah hasil di kathod? Jawapannya brombum. Jadi starting mesti betul. Bila starting kamu tahu anode suka ion negatif. Jadi kamu tahu di sini adalah Br. Jadi maka hasil bromin. Jadi hasil ini adalah brombum. Jenis tinta balas, jadi anode mesti berlaku penoksidan dan kathod mesti penurunan. Kerana anode melepaskan elektron, kathod menerima elektron. Ataupun hafal je. Anode mesti berlaku penoksidan. Kathod mesti penurunan. Okey, jadi kita tengok satu simulasi supaya kamu lebih faham apakah yang sebenarnya berlaku di sini. Cikgu sudah terangkan bukan? Jadi kita tengok simulasi supaya anda lebih faham. Okey, baik, ini adalah susunan radas untuk menjalankan elektrolisis brombum 2 bromida. Okey, jadi mula-mula kita perlu panaskan supaya dia jadi leburan. Bila dia jadi leburan, barulah ion-ion itu bergerak secara bebas ke anode dengan kathod. Okey, sekarang dia sudah menjadi leburan. Ini yang cikgu nyatakan lah. Kalau anode positif, ion negatif akan tertarik. Nampak? Dua atom bromin akan menjadi gas bromin, Br2. Manakala sini Pb2 plus akan menerima dua elektron menjadi logam brombum, pepejal kelabu akan terbentuk. Yang gas bromin warna perang akan dibebaskan ke udara. Okey. Nice animation. Boleh. Jadi ini yang berlaku lah. Jadi dia akan anode, Br negatif akan ke anode dan cathode Pb2 plus akan ke cathode dan dinya charge. Dinya charge maksudnya dia akan hilang charge. Nampak tak? Akhirnya ini tak ada charge lah. Tak ada charge negatif dan sebelah kanan pun sama. Sebelum ini Pb2 plus dia menjadi Pb saja. Okey. Jadi saya tunjuk sekali lagi ini sangat bagus. Ini very good lah. Di sini saya suka.
PB2 plus menjadi PB. PB2 plus tinggal charge, menerima 2 elektron menjadi PB. Nice. Inilah elektrolisis cerai. Kasihan lah, diceraikan. Okay, nice. Betul. Okay, gambar ada dalam nota kamu. Okay, jadi itu saja untuk elektrolisis leburan, sepatian lebur. Jadi ingat untuk subtopik elektrolisis, cara pertama mesti anode cathode tertarik, okay, kemudian dinya charge, mesti macam ni. Dan ingat positif suka negatif, negatif suka positif. Itu sajalah. Okay, jadi kita teruskan dengan subtopik seterusnya. Sekian, terima kasih. Bye.